Okey. Pertamanya sebelum cikgu apa nak terangkan bagaimana nak menisbahkan penyebut. Apa maksud nisbahkan penyebut tu? Okey. Iaitu ia dalam bahasa mudahnya menghilangkan punca kuasa dua. Okey. Kenapa kita tak nak ada punca kuasa dua kat situ? Sebab kalau kamu tak gunakan kalkulator, macam mana kamu nak kira? Sekalipun kalau kamu tahu punca kuasa 25 tu berapa. Faham? Jadi kamu nak bahagi tak boleh. Okey? Jadi di situlah punca utamanya. Okey? Jadi so bagaimana kita nak menghilangkan? Jadi kalau bawah tu punca kuasa 25, kita darabkan saja dengan punca kuasa 25. Di atas pun kita darabkan dengan punca kuasa 25. Jadi kita dapat 2 punca kuasa 25 bahagi 5. Sekarang ni, kalau kamu tahu punca kuasa 25 tu berapa, kamu boleh bahagi dengan 5. 5 dekat luar tu. Tapi kalau kat luar tu adalah punca kuasa 25, iaitu 2 perpuluhan berapa-berapa-berapa, banyak poin-poin-poin tu, kamu nak bahagi macam mana? Itu puncanya kita perlu tahu, kita perlu tahu menisbahkan. Kita pada penyebut tu kita tak nak ada punca kuasa 2. Okey. Okey, jadi kamu boleh teruskan tengok B iaitu 7 per punca kuasa 2 2. Jadi darabkan saja dengan punca kuasa 2 2. Di atas pun darab dengan punca kuasa 2 2. Okey, jadi setakat ni kamu tahulah punca kuasa 2, 2 darab punca kuasa 2, 2 ialah 2. Dan di atasnya akan jadi 7 darab punca kuasa 2, 2. Kalau soalan C, iaitu punca kuasa 2, 2 bahagi dengan punca kuasa 2, 5, sama juga, kita darab bawah ni punca kuasa 2, 5, yang atas darab dengan punca kuasa 2, 5, yang bawah ni punca kuasa 2, 5 darab punca kuasa 2, 5, akan habis dia punya tu. Kalau kamu tak faham ni, kamu cuba tekan kalkulator. Okay? Sebab punca kuasa 2, 5 darab punca kuasa 2, 5. Siapa yang tak faham tu boleh beritahu cikgu. Cikgu akan terang kebanyak sikit. Tapi kalau kamu nak faham, senang je. Kalau kamu darab benda dua yang sama dan punca kuasa 2, dia akan dapat nombor tersebut lah. Okay, dalam kes ni kita basing kita tak tinggal macam ni lah. Sebab ni boleh didarabkan. Tetapi dia ada punca lagi. Punca kuasa 2. Tapi punca kuasa 2 10 lah. Okay? Alright. So, bagaimana dengan D? Yang ni yang mudah-mudah lagi setakat ni. Okay. Punca kuasa 2, 3. Dan di bawah itu ialah 2 darab dengan punca kuasa 2, 12. Adakah kita darab dengan 2 darab punca kuasa 2, 12? Tidak. Kita nak hilangkan, menghapuskan ni saja punca kuasa 2, 12 ni. Jadi kita darabkan saja dengan punca kuasa 2, 12. Jadi atas pun darab dengan punca kuasa 2, 12. Okay, dalam keadaan tertentu, dia akan jadi suatu nombor yang kita boleh cari punca kuasa 2. Contohnya 3 darab 12 ni akan dapat 36. Tapi ada punca kuasa 2. Yang bawah ni berapa? 2 ni 12 darab 12 ni punca kuasa 2, 12. Darab punca kuasa 2, 12 akan dapat 12. Darab 2 akan dapat 24. Okey, tapi jawapan ni tak habis ke situ. Kenapa? Sebab di atas sana tu punca, ada nilai kuasa punca kuasa 236 tu ada yang tepat, iaitu 6. Jadi 6 per 24. Jadi boleh pemudahkan akan jadi 1 per 4. Okey, kalau ada soalan boleh beritahu cikgu eh. Okey, yang ini boleh kata yang ini cikgu akan tunjukkan. Kalau kamu sangkut tak apa. D batu E 1 tambah punca kuasa 2, 3 per punca kuasa 2, 12. Okey, jadi ini semua jenis macam ni lagi. Okey, kita darabkan saja dengan punca kuasa 2, 12. Tetapi bila atas ni adalah
dua term ada tambah tolak. Kalau ada tambah tolak tu dibilang satu, dua, dua term. Ini kena bracket dululah. Nah, punca kuasa 2, 12 macam tu. Okey, jadi yang bawah punca kuasa 2, 12 darab punca kuasa 2, 12 akan dapat 12. Tak habis tak, tak apalah. Tapi yang atas ni ialah punca kuasa 2, 12 darab 1. Right? Basically 12 ni tak depan kan? Tapi yang ni tak. Ni 12 ni darab ni. Okey, jadi punca kuasa 2, 12. Lepas tu, punca kuasa 2, 12 darab dengan punca kuasa 2, 3 ialah akan dapat punca kuasa 2, 36. Okey? Okey, adakah jawapan tu dah habis? Yang ni dah boleh punca kuasa 2, 36 tu boleh tukar pada 6. Adakah 12 ni memang tinggal macam tu je? Tidak. Sebab apa? Okey, jadi kamu kena tahu apa nak buat selepas tu bergantung kepada adakah nombor-nombor ini. Kenapa nombor ni cikgu biar macam ni, tapi nombor ni cikgu kata ada kerja lagi. Kenapa nombor ni biar je, nombor ni memang tak ada dah. Habis dah cerita. Okey, macam tu. Sebab ada nombor yang boleh dibahagi dengan nombor punca kuasa 2 yang sempurna ataupun kuasa 2 sempurna. Apakah nombor kuasa 2 sempurna? Nombor-nombor yang bila didarabkan nombor lain dapat nombor dia. Darabkan lebih spesifiklah yang kamu darabkan. 1 darab 1 ialah 1. Tapi itu tak penting. 2 darab 2 4. Jadi 4 ialah kuasa 2 sempurna. Sebab punca kuasa 2 bagi 4 ialah 2. 3 darab 3 ialah 9. 9 adalah kuasa 2 sempurna. Jadi kuasa 2 sempurna ialah 4, 9, 16, 25, 36. Okey. Jadi jadi 12 ini boleh ditukar kepada berapa? 3 darab 4. Okey, jadi dia akan jadi punca kuasa 2 4 darab punca kuasa 2 3. Tapi yang 36 ni dah memang tu tak payah nak buat apa-apalah, terus cari jadikan 6 lah. Ini akan jadi per 12. Okey, apa lagi boleh buat di sini? Yang ini punca kuasa 2, 4 ialah 2. Jadi jawapan di sehujung sini, 2 punca kuasa 2, 3. Sebab punca kuasa 2, 4 ialah 2. 2 darab punca kuasa 2, 3. Lah ni lah. Okey, dan tambah dengan 6. Yang ini kita boleh tulis per 12. 6 pun per 12. Okey, cikgu pun tak pasti dia nak suruh asing ke, tak suruh asing ke. Kadang-kadang dia suruh asing, kadang-kadang dia tak suruh asing. Okey, jadi cikgu pun tak pasti yang tu. Jadi kena beritahu lah, kalau exam dia beritahu. Okey, jadi terus ya. Jadi kamu boleh potong sini. 2 dengan 12 tu boleh potong jadi 6 dan 1 di sini. Yang ini boleh potong sifir 6, 1 dan 2. Jadi di sini cuma tinggal punca kuasa 2, 3 per 6 tambah 1 per 2. Okey, kita sambung dengan soalan F. Okey, berlainan daripada A hingga E, yang sekarang ni F ialah dalam bentuk ada term dekat bawah tu. Okey, dalam bentuk ada tolak, dalam untuk F tu ada tolak. Okey, dalam kes ini kamu kena buat apa? Kamu kena gunakan ilmu. Kalau kamu tahu X tolak Y darab dengan X tambah Y, kamu akan dapat X kuasa 2 tolak Y kuasa 2. Okey, apa pentingnya? Sebab bila salah satu daripada algebra ni, contoh ni, ni ada punca kuasa 2. Ni ada punca kuasa 2. Jadi, punca kuasa 2 ini, di kuasa 2 kan, akan menghilangkan punca kuasa 2 tu. Okey? Jadi, itu yang kita akan buat di sini. Jika yang ni tolak, kita darabkan dengan yang tambah. Okey. 5 tambah punca kuasa 2, 5. Jadi, bila bawah itu kena darab dengan yang ini, yang atas juga kena darab dengan perkara yang sama. Okey. Yang atas, cikgu tak tahu jawapan dia berapa. Tapi yang bawah, dia sebab macam ni, X tolak Y darab dengan X
tambah y akan sentiasa menjadi x kuasa 2 tolak y kuasa 2. Kalau kamu tak faham kenapa jadi x kuasa 2 tolak y kuasa 2, kita darabkan. X darab x, x kuasa 2, x darab y dapat xy. Kemudian negatif y darab x dan negatif xy. Dan negatif y darab y akan dapat negatif y kuasa 2. Dan xy tolak xy akan jadi kosong. Jadi jawapan dia adalah x kuasa 2 tolak y kuasa 2. So apa yang penting sangat tu? Jadi dia akan jadi macam ni. Dan yang bawah tu boleh kata kalau yang ada kuasa 2 tu, yang ada punca tu, dia akan hilang. Yang kuasa 2 tetaplah. Jadi kalau dalam kes ini, yang bawah tu, cikgu boleh tahu jawapan dia apa. Yang ini kuasa 2, lepas tu yang ini, bila di kuasa 2 kan, dia akan ini yang bawah dia ya. Dia akan jadi 5 kuasa 2 tolak dengan punca kuasa 2, 5 kuasa 2. Jadi yang ini akan jadi apa? Jadi 5. Okey, jadi bila kita buat nanti, yang bagian atas ni cikgu tak tahu lah. Memang kena darab satu persatu. Tapi yang bawah ni akan jadi 25 tolak 5. Okey, jadi akan jadi sama dengan 20. Yang bawah sajalah. Okey, mari kita tengok yang atas pula. Bila pendarapan tu, 3 darab 5, kita akan dapat 15. Lepas tu 3 darab punca kuasa 25, dapat 3 darab punca kuasa 25. Punca kuasa 22 darab 5 akan dapat 5 darab punca kuasa 2, 2. Punca kuasa 22 darab punca kuasa 25 adalah punca kuasa 2, 10. Okey, lepas tu ada apa-apa tak yang boleh kita buat? Ini algebra ni, algebra ni, algebra ni, semua tak sama. Okey, jadi bila tak sama, jadi tak boleh buat apa-apalah basically. Tak boleh buat apa-apa tu maksudnya jawapan akhir dia, salah satu jawapan dia ialah 15 tambah 3 punca kuasa 25 tambah 5 punca kuasa 22 tambah, ni boleh pecah tak 2 darab 5? 10. Tak boleh kan? Jadi memang tetap punca kuasa 2, 10. Jadi per 20. Okey. Boleh tengok sebab cikgu takut ada, mungkin cikgu akan ada buat careless mistake ke apa-apa yang 4.7. Okey, tak ada apa-apa yang boleh dia permudahkan. Jadi cikgu tinggalkan je macam ni. Okey. Untuk yang ini, kita kena darabkan bawah tu dengan punca kuasa, okey, 9 tambah. Okey, 9 tambah punca kuasa 2, 12. Jadi yang atas pun kita darabkan dengan 9 tambah punca kuasa 2, 12. Okey, jadi yang di bawah tu cikgu tahulah. Iaitu 9 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 12 kuasa 2. Tapi yang di atas berapa? Okey, yang di bawah dulu cikgu buat. 9 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 12 kuasa 2. Jadi yang di bawah itu akan jadi 81 tolak 12. 81 tolak 12 akan jadi 69. Okey, tapi tak apalah. Yang atas dulu kan. Jadi yang ni memang kita tak tahu jawapan dia. Jadi 6 darab 9, 54. Dan kemudian 6 darab punca kuasa 2, 12 adalah 6 darab punca kuasa 2, 12. Dan kemudian negatif 3 ataupun negatif punca kuasa 2, 3 darab 9 akan dapat negatif 9 punca kuasa 2, 3. Dan kemudian punca negatif punca kuasa 2, 3 darab dengan punca kuasa 2, 12 akan dapat negatif punca kuasa 2, 36. Okey, jadi seterusnya apa kita buat? Kita tengoklah kalau kita boleh
kecilkan. Contohnya ini boleh kecilkan ni 12 ni. 12 ini ialah 3 darab 4. Okey, jadi cikgu tunjukkan step by step dia lah. 54 tambah 6 darab punca kuasa 2, 4 darab punca kuasa 2, 3. 4 darab 3, 12. Lepas tu tolak 9 darab punca kuasa 2, 3 dan tolak 6. Itu punca kuasa 2, 3, 6 ialah 6. Dan kemudian apa lagi? Mungkin cikgu nak tolak dulu ni, 54 ni tolak dengan 6 ni. Okey, lepas tu jadi kita dapat 48. Okey, lepas tu yang ini 6 darab 2 sebab punca kuasa 2, 4 dah 2. Jadi tambah 6 darab 2 darab punca kuasa 2, 3 dan tolak 9 punca kuasa 2, 3. Okey, 6 tu dah habis dah tolak tadi. Jadi ini perkan dengan 81 tolak 12 ialah 69. Okey, seterusnya yang ini kita boleh tulis 12. Okey. Ini 48 tambah 12 darab punca kuasa 2, 3 tolak 9 darab punca kuasa 2, 3/69. Apa lagi kita boleh buat? Kebetulan dalam kes ini punca kuasa 2, 3 dan punca kuasa 2, 3 ni macam algebra lah. 12A tolak 9A. Ha, macam tu. Boleh tolak tak? Boleh. Jadi kita akan dapat yang ni 48. Lepas tu 12 tolak 9 dah 3. Jadi dapatlah 3 darab punca kuasa 2, 3 per 69. Adakah dah habis? Nampaknya macam dah habis. Tapi sebenarnya tidak. Sebab kita boleh faktorkan 3. Sebab 48 boleh bagi 3. Jadi kita keluarkan 3. Dan bila dalam bracket tu 48 bagi 3 dapat 16. Dan tambah bila keluarkan 3 ada 1. Tapi yang ni tetap ada 1 lah. Kita tulis punca kuasa 2, 3 je. Okay, tengok betul tak kamu faktorkan tu. Tengok balik. Cuba darab balik. 3 darab 16 akan dapat 48. 3 darab punca kuasa 2, 3 dapat 3 punca kuasa 3. Okey, dan per 69. Jadi 3 dengan 69 ni boleh potong pula sebab 69 boleh bagi 3. Ya ke boleh bagi 3? Okey, jadi 69 bahagi 3 boleh dapat 23. Jadi sini potong habis ni dapat 23. Jadi tak payah berikan bracket dah. Jadi jawapan akhir dia adalah 16 tambah punca kuasa 2, 3 per 23. Okey, kita campurkan dalam bentuk set 3 tambah punca kuasa 2, 2 per 5 tolak punca kuasa 2, 2 tambah dengan 4 tolak punca kuasa 2, 3 7 tambah punca kuasa 2, 3. Jadi, kalau kamu terus darab ni dengan ni, ni dengan tu, jadi pening sikit. Sebab apa? Banyak sangat kamu nak kena darab nanti. Bila kamu darab each other, dia tak mematikan punca kuasa 2 tu. Okay? Jadi lebih baik kamu hilangkan punca kuasa 2 untuk setiap belah tu. Jadi yang ini kena darab dengan apa? Kena darab dengan 5 tambah punca kuasa 2, 2. Jadi yang atas pun darabkan juga dengan 5 tambah punca kuasa 2, 2. Yang sebelah kanan ini kamu kena darabkan dengan 7 tolak punca kuasa 2, 3. Yang atas juga kamu kena darab 7 tolak punca kuasa 2, 3. Okey, jadi selepas tu apa kena buat? Okey, jadi yang bawah ni ialah 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 2. Tapi sekarang cikgu nak buat yang atas dululah. Okey, 3 darab 5 dapat 15. 3 darab punca kuasa 2, 2 ialah 3 darab punca kuasa 2, 2. Punca kuasa 2, 2 darab 5 dapat 5 darab punca kuasa 2, 2.
Dan punca kuasa 2-2, darab punca kuasa 2-2 ialah 2. Okay, yang bawah ni 5 kuasa 2 tolak 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 2 kuasa 2. Okey, kalau kamu tak faham yang bawah ni, beritahu cikgu. Okey, itu baru yang term yang pertama. Okey, lepas tu yang term yang kedua pula, darab atas 4 darab 7 dapat 28. 4 darab punca kuasa 2-3 ialah tapi darab negatif kan, jadi negatif 4 punca kuasa 2-3. Dan punca kuasa 2-3 darab 7 negatif 7 punca kuasa 2-3. Dan negatif punca kuasa 2-3 darab negatif punca kuasa 2-3 ialah 3. Perkan dengan 7 kuasa 2 tolak dengan punca kuasa 2-3 kuasa 2. Okey, jadi kita tengok sebelah kiri dulu. Apa boleh memudahkan? 15 dengan 2 ni boleh jadi 17. Yang ini punca kuasa 2 ni sama je. Jadi 3 dengan 5 ni boleh tambah. Akan jadi 8 punca kuasa 2, 2. Yang bawah ni berapa? 25 tolak dengan 2. 25 tolak 2 ialah 23. Okey, lepas tu yang sebelah kanan, 28 tambah 3 ialah 31. Yang ini tolak 4 punca kuasa 23, tolak 7 punca kuasa 23. Sebab punca kuasa dia tu nombor yang sama. Kita ambil nombor ni, nak tolak 4, tolak 7 dah tolak 11 punca kuasa 23. Jadi yang bawah ialah 49 tolak 3. 49 tolak 3 ialah 46. Okey, jadi dalam kes ini 23 dengan 46, kalau kamu tahu sifir 23, mungkin kamu tak hafal, tapi cuba-cubalah kamu tekan kalkulator. 23 darab 2 dapat 46. Jadi yang ini, yang bawah ini, ini kita darab lagi dengan 2. Yang atas ni pun kita darab dengan 2. Okey, jadi kita akan dapat 2 darab 17 ialah 34. Dan kemudian 2 darab 8 punca kuasa 22 ialah 16 punca kuasa 2, 2/46. Dan yang ini tak buat apa-apa, tambah saja, tambah 31 tolak 11 darab punca kuasa 2, 3/46. Dah sama bawah dia tu, jadi yang atas tu, yang kita buat tu campur je yang atas. Jadi tak perlu buat apa-apa sebab ni tambah. Memang jadi macam ni je. Jadi tengok nombor 34 tambah 31 ialah 65. Dan kemudian yang ini 16 punca kuasa 22, yang ini punca kuasa 23, tak boleh dipermudahkan. Jadi kita tulis je lah 16 punca kuasa 22 tolak 11 punca kuasa 23 per 46. Okey, ada tak lagi yang boleh dipermudahkan? Okey, tak ada. Okey. Jadi itu sahaja untuk soalan H. Okey, boleh tengok cadangan jawapan cikgu, iaitu pertamanya kita hapuskan dulu punca kuasa ni dengan mendarabkan. Kalau ini 5 tambah punca kuasa 2, 5. Kita darabkan 5 tolak dengan punca kuasa 2, 5. Jadi begitu juga di atas ni. Kita darabkan dengan 5 tolak punca kuasa 2, 5. Okey, kalau kamu tak nampak warna merah ni, beritahu cikgu. Jadi yang sebelah sini, soalan A ya. Sebelah sini
kita darabkan dengan 6 tambah punca kuasa 2, 3. Jadi yang atas ni kita bracketkan dan kita kata nak darab juga dengan 6 tambah punca kuasa 2, 3. Okey, jadi pertamanya ke atas ni kita darabkan 5 darab 7, 35. 5 darab punca kuasa 2, 5. Ataupun 5 darab negatif. Jadi akan dapat 5 darab punca kuasa 2, 5. Dan kemudian negatif punca kuasa 2, 5 darab 7. Akan dapat negatif 7 punca kuasa 2, 5. Dan kemudian negatif punca kuasa 2, 5 darab negatif punca kuasa 2, 5. Negatif darab negatif akan dapat positif. Jawapan dia 5 sahaja. Okay, nombor yang sama. Jadi yang bawah ini adalah 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 5 kuasa 2. 5 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 5 kuasa 2. Okey, tolak tetap tolak. Dan di sebelah sini, yang ataslah 6 darab 6, 36. Kemudian 6 darab punca kuasa 2, 3 ialah 6 punca kuasa 2, 3. Dan punca kuasa 2, 3 darab 6. Sekali lagi 6 darab punca kuasa 2, 3. Dan punca kuasa 2, 3 darab punca kuasa 2, 3 ialah 3. Yang bawah ialah 6 kuasa 2 tolak punca kuasa 2, 3 kuasa 2. Okey, perhatikan elok-elok, negatif ni cikgu masih letak di tengah tu. Okey, kita ringkaskan sebelah-sebelah. Yang 35 ni dengan 5 boleh ditambahkan, akan jadi 40. Yang negatif 5 dengan negatif 7 ni boleh digabungkan sebab punca kuasa 2 ni lah nilai yang sama. Jadi akan dapat 12 punca kuasa 2, 5 per 5 kuasa 2, 25. Tolak punca kuasa 2, 5. Kuasa 2 ialah 5. Jadi 25 tolak 5 ialah 20. Tolak yang di sini 36 dengan 3 adalah 39. Dan kemudian di sini punca kuasa 2, 3. Ini pun punca kuasa 2, 3. Jadi 6 tambah 6 ialah 12. 12 tapi ada punca kuasa 2, 3. Per dengan 6 kuasa 2, 36. Dan punca kuasa 2, 3 kuasa 2 ialah 3. Jadi 36 tolak 3 ialah 33. Okey, jadi macam mana nak gabungkan ni? Sini 20 ni 33. Cikgu pun tak hafal sifir 20 sifir 33. Jadi ataupun cikgu tak dapat tangkap dekat mana dia akan bertemu 20 33 ni. Jadi terpaksalah darab masing-masing. Darab masing-masing itu maksudnya 20 ni cikgu kena darab dengan 33. Yang atas ni pun darab dengan 33. Yang bawah ni darab dengan 20. Yang atas ni pun darab dengan 20. Cikgu darab kat belakang eh, sebab takut pengaruh pula. Okey, jadi 33 darab 40 ni cikgu pun tak tahu. Jadi guna kalkulator lah. 33 darab 40 ialah 1320. 1320 tolak 33 darab 12. Jadi 33 darab 12 iaitu 300. Jadi tolak 396 punca kuasa 2, 5. Okey. Dan yang ini untuk tolak ni bahaya sikit eh. Jadi cikgu tak nak gabungkan lagi eh. Cikgu masih lagi letak kat bawah tu 20 dengan 33. Apalah 20 dah 33 lah. Sebab kadang-kadang kita boleh letak je 20 dengan 33. Biar macam tu je. Nanti sebab takut nanti boleh apa, cikgu rasa macam tu lah lebih senang. Kalau boleh potong nanti kita potong. Okay. Jadi tolak dengan situ. Dan kemudian di sini 20 darab 39 iaitu 780. 780 eh, tolak ni dekat tengah eh. Ha, ni ada 33 darab dengan
20. Dan di sini 20 darab 12, 20 darab 12 dah 240. Ditambah 240 dengan punca kuasa 2, 3. Okey. Lepas tu kita tak boleh nak memudahkan dia. Sekarang ni kita akan gunakan negatif ni. Okey, jadi untuk hati-hati sikit dah 1320 tolak 396 punca kuasa 25 dan okey tolak, lepas tu cikgu akan bracketkan the whole thing ni. Ataupun tak apalah, lebih baik macam tu. 780 tambah 240 punca kuasa 23. Yang ini semua sekali ni lah 33 darab 20. 3 darab 20. Sebab kalau kita dah tak besar-besar, kita dah darabkan, mungkin kita tak tahu nak bagi berapa lagi dah. Okay, yang itu yang complicated sikit. Okay, jadi kita gabungkan 1320 tolak 396 punca kuasa 25 tolak 780 dan tolak 240 punca kuasa 23 per 33 dengan 20 dekat sini. Okey, jadi nombor 1320 boleh tolak dengan 780. 1320 tolak 780 iaitu 540. 540. Lepas tu yang ni punca kuasa 25, ni punca kuasa 23. Tak boleh lah nak buat apa dah. Jadi 396 punca kuasa 25 tolak 240 punca kuasa 23 per dengan 33 darab 20 kat bawah ni. Okey, sekarang ni kita akan cari pula nombor apa yang semua ni boleh bahagi. Okey, untuk kita faktorkan dia. Itu complicated sikit. Jadi cikgu terpaksalah buat sikit-sikit. Boleh tak bagi 2? Memang boleh. Boleh tak bagi 4 dulu? Okey, cikgu tak tahu nak boleh bagi berapa selain daripada tu. Cikgu nak bagi 4 dulu. 540 kalau bagi 4 boleh tak? Boleh. 396 kalau bagi 4 boleh tak? Boleh. Kalau yang 240 tu cikgu tahu dia boleh bagi 4. Okey, jadi 5. Okey, jadi kita letak di luar 4. Jadi yang di sini 540 tadi bagi 4 berapa dapat? 135. 135 lepas tu 396 bagi 4, 396 bagi 4 dapat 99. Dia tolak 99 punca kuasa 25. Bila bagi 4 dapat 60 punca kuasa 23. Okey, yang di sini ada 33 dan 20. Jadi sekarang ni boleh potonglah. 3 ni 4 tinggal 1, yang ni tinggal 5. Okey. Jadi masalahnya ni boleh bagi lagi tak ni? Nah, ini boleh bagi 3, bagi 3, 1 3 5 ni boleh bagi 3 tak? Cikgu rasa ya, boleh 1 3 5 memang boleh bagi 3. Jadi kita faktorkan pula tu. Kalau kamu tahu nombor lebih besar, lagi bagus. Okey? Jadi 3 bila bagi ni dapat 45. Yang ini dapat 33. Ini dia dapat 20. Okey, yang ini 33 dengan 5. Jadi 3 dengan 33 ni boleh potong pula. Dapat 11. Okey, jadi ada apa-apa lagi tak yang boleh bagi 3 ke? 20 tak boleh bagi 3, jadi yang lain tak boleh bagi. Jadi jawapan dia tu kita salin balik. Jadi cikgu tak ada ruang dah kat situ. Salin balik. Jadi yang bawah tu kita akan darabkan. Jadi bawah tu akhir sekali jawapan dia ialah 45 tolak 33 punca kuasa 25 dan tolak 20 darab punca kuasa 23 per 11 darab 5 iaitu 55. Okey, jadi cikgu tengok jap.
Itu sahaja. Jadi memang tak boleh nak mudahkan lagi dah. Jadi tinggalkan begitu semudah-mudah mungkin. Okey, jika ada nak tanya, boleh tanya.